One piece on the left. Freeze on the right. Tekan the lid. Must slowly pull a bit lah. Kuih ni lah Singapore, kis sesuai kali hong. Kis sesuai hong. Sila, sila. Pikir sesuai. Tengkang lagi sesuai. Wah, oh, fight versus oh. Wah, lan eh. Wah, sudah lawas. Sudah lawas. Sudah lawas. Sudah lawas.